Polis Daerah Seberang Perai Utara SPU berjaya merampas pelbagai jenis bunga api dan mercun yang bernilai kira-kira RM90,000. Rampasan dibuat dalam serbuan membabitkan dua buah rumah di Raja Uda dan Bagan Ajam Butterworth semalam. Ketua Polis Daerahnya ACP Nur Zaini Muhammad Nur berkata turut ditahan dua lelaki tempatan merupakan peniaga telefon bimbit yang menjual mercun terbabit. Siasatan mendapati mereka mendapatkan bekalan mercun dan bunga api itu dari negara jiran. Satu rumah kita anggap macam store lah. Satu lagi di rumah kedai. So kita percaya bahawa pembeli-pembeli datang beli kat dia orang dan dia jual lah. Dan dia jual ni kemungkinan kita percaya secara borong kepada penjual-penjual kecil-kecilan lah. Tuan-tuan lihat sendirilah bunga api dia pun menakutkan lah. Ini yang digunakan selalu untuk upacara-upacara yang hebat-hebat lah. Kedua-dua suspek yang masing-masing berusia 25 dan 35 tahun direman sehingga esok bagi meneruskan siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 8 Akta Letupan 1957.